Kalinga. Kalian teh balapi ya pantai siap terus nih. Itu hila tu pun sahabat apa kill ngah turu. Rengedan lah teh. Pecu pet ngah teh mir lah. Ang ni teh. Recall. Do the way tu. Marked a location. Do hari kau lah, yo. Watch out. Oh, tu. Ya, Arnold.
salah ya nak masuk mas. Salah saya buat. Dan nak mati lah. Bang kesnik ya. Hey Don. Good. Nice. Selain kat apa? Kau malah gila ni weh. Layap. Dan tutup nombor yang? Okay, tata. Kamu boleh rapetnya nak ni weh mah. Dan bila asuk weh sini. Oh, lapong. Pitnya din? Hey. Mark the location. Mark the location. Lawan. Ramuan. Pepet. Ayo, terus ni. Em. Kazun lah lawan. Kena left mah. Kazun lawan. Satu. Lagi left. Mulai kadang suki kazun. Ski, yang left, yang left. Mana? Awesome. Kadang lah, heal, yang baik. Kadang lah, heal. Uwe nak tunum yang, yang. We're the best. Our last one to hear, man. Yeah.